Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Penuh Syawal yang bakal menjelma, saya Cikgu David Mahrub, Timbalan Ketua Pengarah Pengurusan Agensi Anti Dadah Kebangsaan, mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir batin kepada seluruh warga kerja AADK dan umat Islam di seluruh Malaysia. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.